Less than a month after being dropped as a PAS Central Committee member, Kuala Nerus Member of Parliament Datuk Dr. Mohd Khairuddin Aman Razali was sacked as the party's Syura Ulama Council Secretary yesterday. PAS President Tan Sri Abdul Hadi Awang confirmed the matter here today. He said after his weekly lecture. On January 12, Khairuddin was dropped from the PAS Central Working Committee lineup and is now just a regular member of party. Oleh kerana pelantikan beliau dalam Syura oleh Jawatan Kota PAS Pusat. Maka PAS Pusat membatalkan pelantikan itu. Oh, itu maknanya dia tak jadi dari... Tak jadi, tak. Maka dia tak jadi ahli Bina Syura lagi. Dan nak jadi Syura Bina Syura mesti ahli Bina Syura. Maka gugurlah daripada Bina Syura dan Syura Bina Syura.